Oke okay, geng, assalamualaikum dan salam sejahtera. Oke okay, hari ini aku nak share lah, straight to the point lah. Okay, aku nak share macam mana nak fit bulb H7 dekat lampu VLAN eh. VLAN mesti baru lah, bukan yang lama punya VLAN. Okay, so H7 LED ni actually dia ada sikit nak kena modify dekat cover. Okay, bila dah pasang lampu ni leceh sikit lah, kalau belum pasang okay senang sikit. So buka dia punya cover, keluarkan dia punya lock. Okay, dia punya lock, dia punya lock hijau, dia punya lock hijau ni tricky sikit kalau orang dah pasang lampu kat kereta sebab kita tak nampak. Okay, dia punya cover ni, cover ni ada nak kena modify sikit. So korang kena potong dia punya plastik hijau ni sikit lah. Okay, okay geng, so korang kena potong macam ni. Kamera ni aku, apa ni, aku record on the spot je, so tak ada tripod. Okay, so ni potong dengan plastik kecil ni, potong letak dia jadi payah lah. Okay, so biar dia rata atas ni. Lepas tu ambil bulb LED ni, kena masukkan kat sini lah. Okay, okay geng, yang asal dia macam ni eh, korang kena buka cover ni kalau cara aku lah. Kalau cara orang lain aku tak pasti lah. Okay, balikkan dia, masukkan balik. Okay, pastikan dia punya o-ring tu duduk dalam ni, so dia tak lah. Okay, lepas tu baru ambil lock ni. Kasih dia lock kat sini. Okay, kasih dia lock. So basically kita terbalikkan dia punya benda ni, soket dia ni. Jadi macam ni baru boleh pasang lah. Okay, apa satu benda cara pasang dia, sebab lampu dah pasang kat kereta jadi kita tak nampak macam mana nak adjust. Okay, korang kena bahagian lock dia ni kena ke atas lah. Okay, macam ni, dari atas. Okay, jangan macam ni, macam ni baru boleh lock lah. Okay, so jom aku nak pasang. Jangan lupa ni dia punya soket ni kan, dia punya soket ni positif, positif dia adalah biru eh, positif dia biru. Okay, positif dia biru, so baru dia hidup lah. Alright, yang video nak masuk tadi tu aku tak tunjuk pasal dia tricky sikit, dia tak nampak. Lepas tu dah masuk, korang kena tutup balik lah kat cover dia ni supaya air tak masuk lah. Ok, actually kalau korang nak mudah, sebelum pasang lampu, pasang bulb dulu VLAN. Kalau dah pasang lampu kat kereta tricky sikit lah, sebab kita tak nampak tempat dia sempit. Ok, right, settle. Sekarang jom kita test eh. Alright, okay guys, so yang belum subscribe boleh subscribe, like, comment and share. Okay, so jumpa lagi, bye bye, ciao.